Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini daripada Perak Insight. Terkini, ahli parlimen Cameron Highlands dan Jirantut tarik balik sokongan kepada Muhyiddin. Berita sepenuhnya, ahli parlimen Cameron Highlands Ramli Muhammad Nur dan ahli parlimen Jirantut Datuk Ahmad Nazlan Idris menarik balik sokongan kepada Perdana Menteri selaras dengan ketetapan Badan Perhubungan UMNO Negeri yang selari dengan keputusan Majlis Tertinggi MT pada 7 Julai lalu. Ia juga selari dengan keputusan Perhimpunan Agung UMNO 2020 akhir Mac lalu yang memberi mandat kepada Presiden dan MT untuk menentukan tarik tepat penarikan diri daripada Kerajaan Persekutuan Pimpinan Perikatan Nasional PN. Ramli berkata keputusan tersebut perlu dipatuhi oleh setiap pemimpin serta ahli parti berkenan. Saya sebagai ahli parlimen UMNO adalah tidak terkecuali dan akur keputusan parti, katanya dalam kenyataan lapor utusan online. Awal pagi Kamis lalu, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam sidang akbar selepas mempengerusikan mesyuarat MT mengumumkan menarik balik dan menamatkan sokongan serta merta kepada Muhyiddin selaku Perdana Menteri. Semalam, Presiden atau Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata, seperti mana semua tahu Perhimpunan Agung UMNO 2020 merupakan badan tertinggi parti yang telah pun membuat keputusan sedemikian. Wan Rosdi berkata, ia perlulah dipatuhi oleh setiap pemimpin, ahli parti dan pahang tidak terkecuali. Mengulas lanjut, Ramli berkata, pada masa ini, tugas utamanya adalah menumpu segala usaha dan inisiatif untuk membantu rakyat yang terkesan akibat wabak pandemik COVID-19 yang melanda negara dan kawasan Parlimen Cameron Highlands khususnya. Sementara itu, Ahmad Nazlan berkata, selaku ahli Parlimen UMNO, beliau juga tidak terkecuali mematuhi dan akur segala keputusan diputuskan parti tersebut. Saya selaku ahli parlimen Jirantut berpendirian dan mengambil ketetapan selaras dengan keputusan yang diambil oleh Menteri Besar Pahang selaku pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri, katanya. Jelasnya tugas utamanya kini menumpu segala usaha dan inisiatif untuk membantu rakyat yang terkesan akibat wabak COVID-19 yang melanda negara dan kawasan parlimen Jirantut khususnya. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.